Bukit Gerugoh. Itu yang Muhammad Menteri menjawab. Terima kasih. Kenaan dengan pindaan kepada pasal 10, Puan Menteri, saya seperti yang telah pun dibahaskan tadi pada peringkat dasar berkenaan dengan peruntukan ataupun pindaan kepada Seksyen 399B. Our concern dengan izin adalah bahawa ini merupakan satu peruntukan yang mengeluarkan, removes dengan izin, the powers of the court ataupun discretion ataupun budi bicara mahkamah dalam menerima satu keterangan pakar ataupun laporan pakar. Seperti yang dinyatakan oleh Kuala Krai tadi, kita ada dua, di subsection 2, empat kategori di mana seorang itu boleh didapat atau dianggap sebagai seorang pakar. Seperti yang secara betulnya dikatakan oleh Kuala Krai tadi, adalah terlalu mudah kalau hanya satu kategori saja beliau boleh jadi pakar. Jadi cadangan kami, walaupun kami seperti yang telah nyatakan tadi, membantah kepada keseluruhan seksyen tersebut dan pohon naga ianya ditarik balik, tetapi sekiranya perkataan Shell itu di subsection 399B subsection 1 digantikan dengan perkataan May, itu akan mengekalkan budi bicara di mahkamah. In other words, dengan izin, the court will have the discretion whether or not to accept the evidence of an expert. Oleh kerana, Puan Menteri, ini di dalam, kalau kita lihat kepada apa yang terjumlah kepada seorang expert di subsection 2A hingga B, ini bukannya qualification yang kita perlu dari universiti ataupun daripada degree dan sebagainya. Ini adalah qualification, any lay person might have such qualifications dengan izin. Jadi ini terlalu senang untuk seseorang di qualify sebagai seorang pakar. Dan sekiranya kalau kita terima pindaan ini, kalau seorang itu di qualify sebagai seorang pakar, maka mahkamah mesti terima keterangannya di peringkat prima facie. Itu sudah tentunya sudah keterlaluan, Puan Menteri. Dan kalau kita menggantikan perkataan Shell tersebut kepada May, at least that would in world dengan izin maintain the discretion of the court. Ya, sila Yang Amat Menteri. Terima kasih Yang Berhormat semua yang telah mengajukan komen masing-masing. Saya berbalik kepada kepada seksyen ini lagi. Kalau kita lihat, memang kita telah telah hujahkan dari awal. Yang Berhormat, kita pindahkan ini sebab mula-mula kita tidak mahu yang conclusive evidence tu, conclusive proof tu, dan kita pindah kepada prima facie dengan tujuan supaya peluang itu ada diberi untuk mahkamah mengambil kira dan ianya dijadikan satu kemestian untuk mengambil evidence-evidence ini sekiranya. Kalau kita lihat tadi, ya, saya rujuk kepada apa yang kita maksudkan dengan expert tadi, Yang Berhormat sendiri menyatakan, Bukit Belugur juga mengatakan expert tidak semestinya mempunyai sijil, ya. Tetapi expert boleh berdasarkan pengalaman dan tertakluk kepada mahkamah untuk terima jika beliau seorang expert. Jadi mahkamah pula yang akan menentukan sama ada boleh terima ke tidak. Dan saya rujuk lagi kepada 399B2 ini, hanya satu sahaja yang perlu dibuktikan. Sebab itu perkataan or. Jadi pelantikan dibuat berdasarkan kepada pengalaman mereka yang pernah berkhidmat di dalam, misalnya kalau polis di dalam cawangan D7 sebagai pegawai penangkap, pegawai penyiasat dan pegawai menjalankan risikan. Dan khusus yang berkaitan dengan apa yang mereka telah lalui, khusus berkaitan dengan kongsi gelap dihadiri mereka, keterangan adalah
disifatkan sebagai expert evidence dan dia punya gravity ataupun weight untuk evidence itu akan ditentukan oleh mahkamah. Jadi sebab itu ini diperlukan. Kalau dikira kita nak tukar kepada me, ianya lagi memberi kegelonggaran seolah-olah tidak memerlukan keputusan mahkamah. Sama, of course it's me there. Jadi kalau ianya shall di situ, sekurang-kurangnya diambil berat. Padahal bukan yang menjadi satu konklusif proof. Itu pandangan kita, Muhammad. Ya. Terima kasih. Ahli-ahli yang berhormat, masalahnya ialah bahawa pindaan yang dicadangkan oleh Yang Berhormat Menteri di Jabatan Perdana Menteri dalam kertas pindaan hendaklah disetujukan. Ahli-ahli yang bersetuju kata bersetuju, yang tidak bersetuju kata tidak, lebih suara yang bersetuju pindaan disetujukan.